Pengalaman beraksi dengan pasukan sini akan dimanfaatkan sepenuhnya Muhammad Aqimullah Anwar esok menjelang kejohanan hoki Piala Dunia Remaja Lelaki di Bhubaneswar, India. Kapten skuad remaja itu berkata segala ilmu yang diperoleh akan diterapkan ketika bertanding sekaligus membantu pasukan negara memburu keputusan positif dalam saingan yang bermula hujung bulan ini. Aqimullah memiliki 19 kad bersama pasukan senior dengan khidmatnya di Piala Dunia Remaja pastinya ditagih skuad junior kebangsaan kali ini. Biarpun kebanyakan pemain lain kurang pendedahan di peringkat tertinggi, namun bagi Aqimullah, pengalaman diraih mereka ketika siri jelajah United Kingdom pada September lalu secara tidak langsung menyuntik motivasi sepasukan. Dari situ saya rasa semangat sepasukan. Macam mana kita ketinggalan, lepas tu kita bounce back untuk kejar gol tu dan menang game tu. So untuk game nanti, untuk Junior World Cup nanti, kita akan cuba terapkan benda tu lah, benda yang sama dekat game tu. Sementara itu, pengendali negara Wellestan mengesahkan anak didiknya akan mengadakan perlawanan persahabatan dengan Belanda pada 22 November sebagai pemanas badan sebelum bertanding di kejohanan sebenar. Test match ini akan membantu kita lah dalam keadaan di sana lah, pasal cuaca dengan masa dengan apa tu keadaan di sana lah, itu yang penting lah, pasal sana tempat lain kan. Jadi test match tu untuk menyesuaikan diri di sana lah. Saingan di Bhubaneswar, India dijadual berlangsung pada 24 November hingga 5 Disember depan dengan Malaysia diundi dalam kumpulan A bersama Belgium, Chile dan Afrika Selatan. Terdahulu petang tadi, Konfederasi Hoki Malaysia memperkenalkan jersey baru skuad hoki remaja kebangsaan yang akan digunakan dalam kempen di Bhubaneswar, India. Tiga warna iaitu kuning, putih dan oranye menjadi warna pilihan skuad negara, berbeza dengan pemilihan dalam kejohanan lain sebelum ini. Jadi kita tetap dengan tiga color utama kita, iaitu color kuning, color putih dengan color oranye. Tetapi dalam kejohanan kali ini, pasukan kita telah pun bercadang dan kita berputusan untuk menggunakan color kuning as the official number one kit. Number two kit will be the white and then number three will be the orange. Pelancaran jersi itu disempurnakan Timbalan Menteri Belia dan Sukan, Datuk Seri Tilianke di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil.